Soalan jadi kemukakan pada pengakhiran sidang lepas, saya rasa soalan yang lebih kurang sama berkenaan dengan penjaja di traffic light. Dan pada waktu itu saya telah menjawab bahawa pandangan itu berdasar kepada daripada sudut mana kita melihat. Dan seperti mana soalan dulu juga menyebut bahawa kelihatan macam tidak terurus, kembali kepada mengikuti peniaga-peniaga di negara-negara jiran semuanya. Jadi pihak kerajaan telah mengambil inisiatif perkara tersebut, dan dalam jawapan saya pada ketika itu, kalau Yang Berhormat ingat, saya menyatakan bahawa saya melihat perkara ini satu usaha yang kreatif kepada peniaga-peniaga kecil kita yang mencari pendapatan. Approach dia tu pergi kepada pelanggan, bukan menanti pelanggan datang kepada mereka. Dan hasilnya alhamdulillah, memang bila saya dan agensi kita bertemu dengan mereka, pendapatannya memang baik. Cuma apabila kita di peringkat kerajaan ingin membuat perkara itu secara legal, pihak kita telah dinasihatkan untuk tidak membenarkan, kerana peraturan di peringkat persekutuan adalah mana-mana tidak membenarkan sebarang aktiviti penjualan dan pembelian di traffic light dan persimpangan-persimpangan jalan kepada peniaga-peniaga dan pemandu-pemandu kenderaan. Jadi atas nasihat itu, pihak kerajaan negeri telah pun memanggil semua pengusaha-pengusaha yang terlibat di lampu isyarat persimpangan jalan ini, dan kita memaklumkan bahawa larangan tersebut. Dan atas pertimbangan kita, daripada 15 Ogos kita panggil mereka, dan kita bagi tempoh sehingga 31 Oktober 2019 untuk mereka menjalankan aktiviti-aktiviti mereka. Kerana permintaan mereka, mereka dah beli banyak stok, dan ada pengusaha-pengusaha ataupun penjual-penjual dia nak cari alternatif baru untuk menjalankan pendapatan, mencari pendapatan mereka. Jadi pihak kerajaan dah bersetuju untuk beri tempoh sehingga 31 Oktober baru ni untuk aktiviti tersebut. Dan selepas daripada itu, insya-Allah kita akan buat penguasaan kepada mereka-mereka ini jika sekiranya masih ada lagi yang melanggar peraturan baru yang pihak kerajaan kemukakan. Terima kasih.